Oke geng, alhamdulillah geng. Oke geng, oke geng, alhamdulillah. Oke, oke, dua kali sam, oke. Yes. Assalamualaikum, selamat pagi dan salam pacak pada semua. Selamat kembali ke channel Pak An Pacak Official. Aku doakan pada korang semua yang menonton video aku berada dalam keadaan sihat walafiat, dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan harian korang. Okey, pagi ni aku berada dekat spot spot belakang ni, mana yang tahu-tahulah spot ni kan. Spot ni tepi jalan je. Dan insyaAllah pagi ni Abang Jamri pun akan turun. Jadi kita orang nak memancing dan memburu haruan lah dekat spot belakang ni. Jadi aku pun tak nak cakap banyak sebab dekat dengan airport ni bising. Jadi korang layan je lah video sampai habis. Dan mana yang baru belum subscribe dan mana yang baru jumpa channel ni, aku jemput untuk tekan button subscribe sebagai tanda sokongan daripada korang. Okay geng, stay tune, layan video sampai habis. Okay geng, Abang Jambri kita dah sampai. Rakan komplot kita pagi ni baik bang eh. Okay geng, untuk pagi ni aku nak pakai softrock daripada FG Craft Lure ni, Caterpillar. Yang ni hari tu aku pakai warna oranye, memang killer lah geng kat sini. Setup macam biasa geng eh. Okay, first cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Aku suka soft road ni sebab dia boleh dapatkan distance yang jauh geng. Kita nakkan distance tu je. Nak dapatkan lontaran-lontaran yang jauh. A few moments later. Okay geng, kita tukar pakai softrock kui warna gold ni. Sebab softrock ni dia punya mata agak tersorok sikit geng, jadi safe sikit lah. Nak baling kat dalam semak-semak macam ni. Okay jom kita cuba geng. Kita baling lah, ada lubang-lubang dalam tu kan. Kita try ya baling. Bismillahirrahmanirrahim. Okay geng, alhamdulillah geng. Alhamdulillah geng, strap pertama kita. Okay geng, alhamdulillah. Nampaknya strategi kita menjadi geng. Pakai soft rock kui, kita main kat celah-celah apa,
lubang-lubang tu. Ha, berhasil juga. Tapi saya surut je lah. Menggunakan soft rock kui warna gold, geng. Ha. Okay, alhamdulillah. Okay, geng, kita tukar balik soft rock hijau FG Craft Lure ni. Sebab nak dapatkan distance. Try main jauh balik. Ada yang dah keluar daripada semak-semak tu, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Five minutes later. Okay, alhamdulillah. Ini macam tak sos sikit. Okay, alhamdulillah. Okey, alhamdulillah, geng. Strike kita yang kedua. Yang ni saiz baik sikit, geng. Saiz rempit. Tu dia, geng. Alhamdulillah, geng. Strike kedua kita mantap, geng. Terbaik. Okey. Oh. Dan ni pun saiz baik, geng. Oh, lama. Saiz baik, geng. Okey. Kita kena pam atas. Oh, lama. Sangkut lagi. Okey, lucut dah, geng. Okey, geng, lepas dah. Alhamdulillah. Saiz baik, geng. Alhamdulillah, geng. Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Saiz baik. Padu, geng. Kita keluarkan mata kayu dulu. Mana sengkut ni? Okey, alhamdulillah. Ha ni, geng, soft rock Caterpillar daripada FG Craft Lure. Mantap, geng. Saiz baik, geng. Alhamdulillah. 1 minute 37 seconds later. Okey, geng, kita cuba kat sini, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, tak lekat pula. Ya Allah, ya Tuhanku. Tak lekat lagi. Tak lekat lagi, geng.
kali sam. Okay. Okay. Alhamdulillah, geng. Serat keempat kita, geng. Okay, geng. Alhamdulillah, geng. Allah, luka teruk, geng. Ikan ni darah yang cedera parah, geng. Mulut luka teruk ni. Ikan kena tapau, geng. Strike keempat kita. Okay. Okay, geng. Strike keempat kita, geng. Alhamdulillah. Okey, geng. Cekul lagi, geng. Apa curut lah. Curut, geng. Alhamdulillah, geng. Strike kelima. Strike kelima, geng. Strike kelima ni kecil, eh. Okey, geng. Yang ni kita lepas balik lah, geng. Ini kecil sangat. Kita lepas balik. Tu dia. Masuk. Masuk. Nak masuklah air pula. Okey. Alhamdulillah. Terbaik, geng. Okay, geng. Alhamdulillah, geng. Jom kita cari strike yang ke-6 pula, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Aduh, lucut pula. Aduh, hai. Okey, geng. Warna hijau dah hanyir. Kita simpan. Kita hanyirkan warna merah pula, geng. Kita hanyirkan Softrock FG Craftflow Caterpillar warna merah, geng. Kita tengok ah warna merah ni dia boleh pergi tak boleh pergi. Jom kita tengok. Kita try tempat tadi, geng. Tempat tadi tu ada ikan lagi tu. Okey, geng. Dia ni kasar sikit, geng. Dia ni kasar sikit, geng. Dia ni kasar sikit, geng. Okey. Alamak. Okey. Alamak. Nak kena tarik. Okey. Okey, alhamdulillah, geng. Alhamdulillah. Mencakup Softrock FG Class 2 Caterpillar merah ni. Ikan berjaya diselamatkan, geng. Terbaik ni saiz. Saiz baik lah ni, geng. Sekarang susah nak dapat saiz lah. Ni strike yang ke-6, geng. Okey. Okey, geng. Curut lagi, geng. Alamak. Okey, geng. Curut lagi. Strike ke-7. Adalah. Orang panggil dia tadi lagi. Ha? Separuh guni lah. Okay, geng. Strike kita yang ke-7.
Okey, alhamdulillah. Slide kita yang ketujuh. Aha, situ. Ah. 7 ekor geng hari ni. Boleh lah tapau geng besar-besar ni. Ramai yang nak arwah ni, ikan tak ada. 5 minutes later. Okay. Yes. Alright, geng. Oh, alamak sangkut geng. Oh. Dia kena paling jauh sini. Tu yang syok tu. Lepas tu nak tarik dia yang pening tu. Okay, geng. Strike ke 8, geng. Alhamdulillah. Lucut terus. Okay geng, alhamdulillah strike yang ke-8. Saya boleh tapau lah geng. Strike ke-8 geng . Boleh tapau lah. Ada kot. Okey geng, cukuplah video untuk hari ni. Hari ni alhamdulillah aku menggasak hari ni geng. Alhamdulillah walaupun tak ada saiz yang besar-besar, tapi puhatilah. Puhatilah menggasak. Abang jambri kita. Tu abang jambri kita. 3 ekor. Abang jambri kita 3 ekor. Nak tengok hasil aku. Jom kita tengok hasil aku geng. Ini hasil aku untuk pagi ni geng. Alhamdulillah. Ini dia geng. Menggasak geng. Menggasak alhamdulillah. Ada juga lah yang saiz kan. Tapi banyak-banyak saiz rempit je lah. Okey geng. Pada korang yang tengok video aku dari mula sampai habis, aku ucapkan ribuan terima kasih. Pada yang baru jumpa channel ni, jangan lupa untuk belanja button subscribe sebagai tanda sokongan daripada korang. Kita jumpa lagi di video akan datang. Salam pacak daripada aku. Assalamualaikum geng.